Assalamualaikum dan selamat datang ke Pala Bola News. Seperti biasa, Pala Bola News akan menyajikan berita bola sepak terbaik kepada anda semua pada setiap hari. Kita mulakan video ini dengan keputusan Liga Perdana Inggeris pada semalam dan awal pagi tadi. Ipswich seri 2 sama dengan pasukan Aston Villa. Manchester United membodohkan diri mereka sendiri apabila diayamkan tim ayam 3-0. Bournemouth menang 3-1 ke atas pasukan Southampton dan berikut adalah kedudukan semasa Liga Perdana Inggeris. La Liga Spanyol, Villarreal menang 3-1 ke atas pasukan Las Palmas dan berikut adalah kedudukan semasa La Liga di Spanyol. Manchester United diayamkan tim ayam. Memalukan, jijik, hina dan juga busuk. Itulah kata-kata yang dapat disamakan dengan permainan pasukan Manchester United ketika tewas 3-0 di tangan pasukan Tottenham pada hari Ahad lepas. Segalanya bermula dengan gol awal Brennan Johnson apabila pertahanan pasukan Manchester United gagal menyekat kemarahan Mickey van de Ven sebelum dia membuat hantaran bijak kepada Brennan Johnson untuk Spurs mendahului 1-0. Minit ke-40, pengadil membuat keputusan yang agak kontroversi apabila memberikan kad merah kepada Bruno Fernandes atas kekasaran yang dia lakukan kepada James Maddison. Baru saja MU nak comeback separuh masa kedua, Spurs kembalikan MU ke realiti selepas Kulusevski menjaringkan gol pada minit ke-47. Dominic Solanke melengkapkan permainan 5 bintang pasukan Spurs apabila menjaringkan gol ketiga pada minit ke-77 dan keputusan kekal sehingga wesel penamat. Erik ten Hag masih selamat. Selepas kekalahan memalukan pasukan Manchester United kepada pasukan Spurs, ramai yang menjangka masa Erik ten Hag di Manchester United sudah pun tamat. Tetapi jangkaan semua fan meleset apabila pihak atasan pasukan Manchester United masih mempercayai Erik ten Hag walaupun baru saja dimalukan pasukan Spurs. Erik ten Hag dan juga pihak atasan pasukan Manchester United masih seluar dalam membuat sosial eksperimen kepada fan mereka sendiri yang mana mereka mahu lihat berapa peluang lagi yang fan Manchester United boleh menjadi gila. Erik ten Hag akan menghadapi jadual berat apabila akan berhadapan dengan pasukan Porto pada pagi Jumaat nanti sebelum menyambut EPL bertemu dengan pasukan Aston Villa. Griezmann umumkan persaraan. Legenda pasukan Perancis, Antoine Griezmann, akhirnya mengumumkan persaraan daripada bola sepak antarabangsa selepas melakukan 137 penampilan bersama dengan pasukan kebangsaan Perancis. Beliau mengumumkan sendiri persaraan beliau pada usia 33 tahun di Instagram peribadinya dengan ucapan terima kasih kepada pasukan kebangsaan negaranya dalam posting tersebut. Sepanjang melakukan 137 penampilan bersama dengan pasukan Perancis, Griezmann telah berjaya menjaringkan 44 gol dalam semua kejohanan dan berjaya memenangi Piala Dunia pada tahun 2018. Terima kasih Antoine Griezmann. Thibaut Courtois cedera lagi. Dalam perlawanan terakhir pasukan Real Madrid ketika mereka seri dengan pasukan Atletico, satu berita yang kurang menyenangkan apabila penjaga gol utama mereka, Thibaut Courtois, mengalami kecederaan pada bahagian abductor di bahagian kaki kirinya. Kecederaan tersebut membuatkan dia sekurang-kurangnya akan diketepikan sehingga hujung bulan 10 dan kemungkinan terlepas perlawanan El Clasico pada 27 Oktober nanti. Namun itu bukanlah masalah besar untuk pasukan Real Madrid kerana mereka mempunyai Andre Loni dan bersedia untuk menggantikan tempatnya pada bila-bila masa. Buat masa ini, Courtois akan menjalani proses pemulihan supaya mempercepatkan proses kesembuhannya. Barcelona letakkan klausa 500 juta untuk pemain muda mereka. Barcelona akhirnya berjaya mengesahkan lanjutan kontrak Marc Bernat sekurang-kurangnya sehingga 2026 yang mana mereka meletakkan klausa perpindahan yang bernilai 500 juta euro. Bernat juga ada pilihan untuk menyambung lagi 3 tahun kontraknya yang akan mengekalkannya sehingga tahun 2029. Pemain yang baru berusia 17 tahun itu mencuri tumpuan apabila berjaya mengisi kekosongan di bahagian tengah dan membalas kepercayaan Hansi Flick. Namun sayang, dia mengalami kecederaan ACL yang akan merehatkan dia selama 12 bulan. Dembele tidak akan bermain menentang Arsenal.
Satu berita yang mengejutkan apabila Luis Enrique secara tiba-tiba tidak menyertakan sekali nama Osmane Dembele ke dalam skuad yang akan menentang pasukan Arsenal di Emirates nanti. Itu adalah disebabkan masalah disiplin. Hal ini dinyatakan sendiri oleh manager pasukan Paris Saint-Germain, iaitu Luis Enrique, yang mana dia memberitahu Dembele diketepikan bukan disebabkan masalah kecederaan, tetapi disebabkan masalah disiplin. Paris Saint-Germain akan menghadapi tugas berat menentang pasukan Arsenal pada awal pagi esok, di mana perlawanan akan berlangsung di Emirates. Bayern Munich mahukan Alisson. Berikutan kuatnya berita perpindahan Alisson yang akan keluar daripada pasukan Liverpool pada hujung musim ini, Bayern Munich bergerak pantas untuk mendapatkan penjaga gol Brazil tersebut daripada pasukan Liverpool. Semua sedia maklum yang Liverpool sudah pun berjaya mendapatkan Mamardashvili daripada pasukan Valencia dan beliau akan bermain pada musim hadapan. Bayern sedang mencari pengganti kepada Manuel Neuer yang sudah pun berusia 38 tahun bertekad jadikan Alisson sebagai penggantinya. Saudi bersedia tawarkan gaji lumayan kepada Mohamed Salah. Seorang lagi pemain pasukan Liverpool, Mohamed Salah, diberitakan akan berhijrah pada musim panas ini. Syarikat terbesar di Saudi, iaitu Saudi Investment Public Fund, bersedia menawarkan 3 tahun kontrak dan menawarkan gaji setinggi Cristiano Ronaldo di Al Nassr. $70 juta untuk Nicolò Barella. Inter Milan telah memberikan amaran kepada mana-mana pasukan yang mahu mendapatkan pemain tengah mereka, iaitu Nicolò Barella, yang mereka perlu membayar sekurang-kurangnya €70 juta bagi mendapatkan tanda tangan pemain tersebut. Buat masa ini, dua pasukan daripada Manchester iaitu Manchester City dan juga Manchester United yang menyatakan minat terhadap pemain tersebut. Manchester United mahukan penjaga gol pasukan Sunderland. Erik ten Hag mahu mendapatkan seorang pemain yang mampu memberikan saingan sengit kepada goalkeeper utama mereka sekarang iaitu Andre Onana dengan mendatangkan seorang lagi goalkeeper daripada pasukan Sunderland yang bernama Anthony Patterson. Sporting CP berikan amaran kepada pasukan Arsenal. Sporting CP memberikan amaran kepada pasukan Arsenal bahawa mereka perlu menebus klausul perpindahan Victor Gyökeres yang bernilai €85 juta sekiranya mahu mendapatkan tanda tangan pemain tersebut. Nottingham Forest takkan lepaskan Murillo. Nottingham Forest menyatakan yang mereka tidak akan melepaskan Murillo, iaitu pemain pertahanan tengah mereka, walaupun ada minat yang besar daripada pasukan Barcelona dan juga Real Madrid. Itulah berita pada kali ini dan terima kasih sebab tonton sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Solehan. Assalamualaikum.